Yuk. Sorry Pak, panas Pak. Sana ari lama sobe ilaya di Pak. Makam lambo deh, nak ada. Ojen mau lendek ki. Pada muni tanya bocor nak tumbuh. Utak mari ni muda ni. Apa long tumbuh tu? Ya nih sabuk panapan kena. Ini tuh dia nih buat sabuk nih kan. Kasen. Tak over di situ nak kancan, Pak. Udah sini bitong. Ini pengen tanya deh.
di sini nyaman. Gajup. Ada. Turun, kok.